Dan ditiuplah sangkakala maka matilah siapa yang di langit dan di bumi. Mana mati segala yang Mati di langit semua dan bumi. berarti. Kecuali yang dikendaki Allah. Siapa yang Allah kendaki supaya tak mati? Malaikat lah. Ya, Malaikat kalau tak mati siapa nak buat kerja? Sebelumnya terima kasih untuk para dermawan di bulan ini. Terima kasih telah berdonasi dan menjadi member di channel ini. Semoga selalu diberikan rezeki yang berlimpah dan kesehatan. Amin ya robbal alamin. Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di Indo React TV. Oke teman-teman semua, kita masih melanjutkan melihat ceramah Ustadz. Sekarang kita melihat ceramah Ustadz Datuk Badlisa Alauddin lagi. Yang kali ini akan kita lihat adalah satu video fullnya ya, di channel beliau sendiri. Masih tentang hari kiamat ini ya, tanda-tanda kiamat ini. Nah ini dia ya, di channelnya Badlisa Alauddin Official. Jangan lupa di subscribe guys ya. Ini seri ke-18 ya, tiupan sangkakala sebanyak 2 kali. Ini juga bagus ini guys, tiupan sangkakala. Sudah lama aku nggak dengar kisah ini. Pengen dengar lagi aku guys. Mungkin banyak yang masih terlewatkan, yang belum pernah aku dengar juga. Mungkin kalian juga ada yang belum pernah dengar juga ya. Banyak pasti ilmu-ilmu di dalam ceramah beliau yang satu ini. So jangan di skip videonya ya, supaya tidak salah paham. Jadi langsung aja kita tengok ya ceramah Ustadz Badlisa Alauddin yang satu ini. Yuk. Indo React. Baik, kita sambung membincangkan kitab kita. Bagi yang ada kitab, kita nak bahaskan bab yang kedua, bab zakrul nafakh tsani lil ba'th fi sur. Bab tiupan sangkakala, iaitu ditiup sebanyak 2 kali. Ini muka surat 278 bagi yang ada kitab. Pertama mari kita berkenalan terlebih dahulu. Apakah yang dimaksudkan sebagai sangkakala? Sangkakala ini kalau ikut kepada pemahaman mudah, sangkakala atau orang panggil sangka. Sangka ini sejenis alat tiup yang dibuat daripada cengkerang ataupun kerang, cangkang kerang orang panggil. Macam kalau kita tengok kartun Crocs misalnya, dia punya family Croc tu tiup itu dipanggil sebagai sangka ataupun sangkakala. Asalnya sangkakala ini daripada bahasa ataupun perkataan Sanskrit, iaitu shankha. Shankha ni tiupan cengkerang yang ada kaitan dengan pemahaman doktrin di dalam agama Hindu-Buddha. Bayangan aku dulu tuh sangkakala tuh kayak trompet ini guys, yang kayak dari tulang itu guys, yang besar, trompet dari tulang itu. Wow, ternyata itu ya, dari cangkang kerang itu ya. Bayanganku dulu seperti itu. Nggak tahu aku bayangannya dari mana itu ya. Mungkin aku baca-baca buku-buku kartun dulu mungkin ada gambar yang seperti itu. Dia beza tempat, beza cara sebutan. Gujarati, Tamil, Telugu, Oriya, Bengali, dia ada cara sebutan lain. Ada panggil dusuk, sangka, cangku, sengham, sangha, shangho. Habis bila dah lama-lama kita panggil sangkakala. Jadi alat tiupan inilah yang dinamakan sangkakala, akan ditiup. Sangka itu ditiup secara berkala, iaitu bunyiannya berkala. Sangka kala. Bong. Senyap sekejap. Lepas tu dia ada pula tempo yang lain. Bong. Jadi itu dipanggil sangka kala. Dia tujuan dulu orang meniup sangka kala ini untuk nak kumpul askar, untuk nak berperang, sebagaimana yang dicatatkan dalam sastra Hindu kuno Mahabharata itu disebutkan sangkakala. Selain itu juga sangkakala ini atau sangka ini ditiup dalam upacara puja, dan dia ada kaitan dengan dewa-dewi tertentu, Vishnu, Lakshmi, Ganesh dan macam-macam lagi. Jadi ini secara bahasa lah, itu yang kita panggil sangka ataupun sangkakala. Baik, itu dalam bahasa Arab kita panggil sangkakala, dia panggil sur. Wa yawma yunfakhu fis sur fafazi'a man fis samawati wa man fil ard illa man syaa Allah wa kullun atau dakhirin. Dan ingatlah ketika hari ditiup sangkakala, wa yawma yunfakhu fis sur, ditiup sangkakala itu, maka terkejutlah segala yang ada di langit dan segala yang ada di bumi, kecuali siapa yang dikecualikan oleh Allah. Dan semua manusia akan datang menghadap Allah dakhirin, dengan merendah dan tundukkan diri kepada Allah. Ini surah An-Naml ayat 87. Jadi bahasa Arab panggil sur. Kalau bahasa Hebrew, Ibrani, mereka panggil sofar. Sofar ni dia tanduk
yang ditiup Nah, iya, semasa kayak tanduk itu, majlis bayanganku Rosh dulu. Hashanah dan juga Yom Kippur. Yom Kippur ni perayaan besar lah orang Yahudi. Dan dalam eskatologi Kristian, mereka juga ada pemahaman khas tentang sangkakala ini. Ada juga di Kalau Kristen, tuan-tuan, puan-puan yang selalu scroll belayar di dalam YouTube, dulu pernah tular di dalam YouTube video berkenaan tentang strange sounds heard around the Iya, world. pernah dengar aku. Iaitu Pernah lihat itu. bunyi-bunyi aneh yang direkodkan di seluruh dunia. Ada Itu suara banyak kayak video-videonya dalam internet, khususnya dalam YouTube orang kongsikan. Ada video ditajuk Strange Apocalyptic Sounds Worldwide. Mana orang rakam dari tingkap bilik dengar bunyi yang pelik daripada langit. Boom. Iya, ada pernah aku tengok videonya Lalu itu. tersebarlah di dalam WhatsApp group. Ada yang mengatakan ini tanda-tanda kiamat. Apa lagi, konon pada bulan Januari hari itu berlaku bunyi macam trumpet di langit di kawasan Russia, di Eropah, di Amerika itu Tengah dia. dan juga di Kanada. Iya, pernah tengok aku tuh guys videonya itu. Memang betul suara trompet, boom, besar banget suaranya. Ngeri juga ya. Sampai di bagian penjuru-penjuru bumi yang lain itu kedengaran gitu ya. Bisa jadi itu sangkakala ya, tapi nggak kiamat. Kira-kira bunyi apalah itu ya, sampai di semua penjuru bumi itu kedengaran suara itu. Tetapi kalau kita rujuk kepada puak-puak yang tak percaya Tuhan, etis ini, mereka kata itu bukan bunyi sangkakala, tapi itu bunyi harp. HAARP, High Frequency Active Harpnya Aurora Amerika, Research ya. Program, iaitu satu alat yang kena mengena dengan alat sains dan teknologi untuk mengkaji lapisan ionosfera. Jadi ini pendapat-pendapat yang begitu banyak. Sebab itu dalam Christian eschatology, the first 6 trumpets are used to serve as a wake-up call to the sinners on earth and a call to repentance. Dia Apa itu? orang Kristian, mereka percaya bahawa sangkakala itu akan bertiup sebanyak 7 kali. Oh, 7 Itu kali. pahaman mereka. Jadi 6 itu mungkin yang sedang berlaku sekarang. Sebab itu tak keterlaluan kalau kita kata yang upload dan juga yang suka memviralkan, menularkan berkenaan tentang strange sounds heard around the world ini, kebanyakannya adalah daripada non-Muslim ataupun orang bukan Islam. Jadi kita bagi orang Islam, ini tak ada kena-mengena dengan kita. Dan kita respect lah, ini eschatology Kristian. Mereka pahaman akidah mereka. Dan disebutkan dalam Matthew chapter 24 verse 31. And he will send his angels with a loud trumpet call. And they will gather his elect from the four winds, from one end of the heavens to the other. Dan dia akan menyuruh keluar malaikat-malaikatnya dengan meniup sangkakala yang dahsyat bunyinya. Dan mereka akan mengumpulkan orang-orang pilihannya dari 4 penjuru bumi, dari hujung langit ke satu hujung langit yang lain. Artinya mereka sangat percaya kepada sangkakala ini. Detailnya dalam Book of Revelation of the New Testament. Itu kita hormatlah pandangan mereka. Tapi bagi kita orang Islam, no such thing. Tidak ada bunyi-bunyi yang strange apocalyptic sounds ini yang akan berlaku di dunia sekarang ini. Tidak ada. Baik, berkenaan ditiupnya sangkakala ini, makna asur dalam bahasa Arab secara etimologi atau secara bahasanya, dia adalah sejenis benda, iaitu al-qarn. Qarn ni maknanya tanduk. Sebagaimana hadis daripada Abdullah bin Amir, qala a'rabiyun ya Rasulullah masuru, qal qarnun yunfakhu fihi. Kata sahabat, ada seorang badui datang bertanya kepada Nabi, ya Rasulullah, sur itu apa? Tiupan sangkakala itu apa? Jawab Nabi, ianya adalah tanduk yang akan ditiup. Ini hadis. Tanduk, betul, tanduk berarti bukan cangkang. Oh, kalau sangkakala, kata-kata perkataan sangkakala itu memang merujuk kepada cangkang itu tadi ya. Tapi kalau sur yang sebenarnya itu yang ditiup kiamat nanti ya tanduk itu ya. Betul. Bayanganku tuh tanduk ya. Riwayat Imam Ahmad, Tirmizi dan juga Abu Daud. Jadi tiupan itu disebut sebagai qarn ataupun menggunakan tanduk. Qarn ni sebab itu yang kita pernah ceritakan semasa musim pertama Minda Imam Besar. Kita cerita tentang Zul Qarnain. Qarn, dia ada 2 tanduk. Tanduk itu untuk digunakan untuk meniup.
Lepas itu ada satu kisah menarik di dalam Horn internet. apa? Horn? Agensi Angkasa Amerika Syarikat ataupun NASA kononnya telah menemui satu trompet sangkakala yang bakal digunakan oleh malaikat Israfil. Jadi ada sejenis alat yang merupakan sebahagian daripada program ataupun misi NASA untuk melihat kosmologi. Ini ilmu disiplin tentang nak study tentang sifat alam semesta. Jadi dia buat satu alat Wilkinson Microwave Anisotropy Probe atau WMAP. Alat ini untuk buat kerja-kerja observasi terhadap alam semesta. Jadi dia mengatakan alat ini adalah trompet, sama macam trompet yang akan digunakan oleh malaikat ketika hari nak kiamat nanti. Kita tak terimalah sebab iyalah itu dalam buatan pandangan manusia. Islam, sangkakala ni bukan trompet. Ini jelas ya, perlu garis bawahkan. Tak ada kena-mengena dengan trompet sebab kita Nabi jelas menyebut sangkakala itu adalah tanduk, bukannya trompet. Kalau ada orang mengatakan macam tiup trompet pom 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 pom, itu fahaman dalam eskatologi Kristian. Dalam fahaman kita tanduk. Baik. Bagaimanakah istilah syariat? Kata para ulama, sangkakala ini adalah sesuatu yang malaikat Israfil telah memasukkannya ke dalam mulutnya. Iaitu malaikat Israfil telah pun siap untuk meniup sangkakala itu dan dia sedang menunggu bila untuk dititahkan bagi meniup sangkakala tersebut. Maknanya dia on call, ready 24/7. Seolah-olah tanduk itu sudah pun ada pada bibir dia, hanya tunggu masa nak tiup saja. Baik, itu dalam satu hadis kata Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu, kaifa an'amu wa sahibul qarni qad iltaqama al-qarna wastama'a al-idhna mata yu'maru bin nafkhi fayanfukhu. Nabi pernah bercerita, kata Abu Sa'id Al-Khudri, macam mana aku nak senang hidup di dunia, nak gembira, ketawa siang malam pagi petang, sedangkan dalam keadaan sekarang pemegang sangkakala iaitu Israfil lah, telah memasukkan tiupan itu ke dalam mulutnya dan dia memasang pendengaran wastama'al izna mata yu'mar bin nafkhi fayanfukhu, dan dia sedang memasukkan alat tiupan pada mulutnya dan memasang pendengaran untuk mendengar bilakah perintah untuk meniup alat tersebut. Hadis riwayat Imam sudah ready ya berarti ya. Jadi disebutkan dalam hadis ini, Nabi cerita bahawa Israfil sudah pun meletakkan tiupan itu pada mulutnya. Bayangkan mulut lah pada tiupan itu. Sebab itu dalam kitab membahaskan tentang nama malaikat yang menjadi bertanggungjawab untuk meniup sangkakala ini. Dan di antara dalil yang menunjukkan secara jelas bahawa malaikat yang diberi tugas untuk meniup sangkakala adalah Israfil. Ada dua hadis yang digunakan sebagai sandaran. Pertama, hadis daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu, dan ia adalah hadis yang panjang dan juga masyhur tentang peniupan sangkakala. Sebutkan, innallaha ta'ala munzu khalaqas samawati wal ard khalaqas sura fa'atahu Israfila fahuwa wadi'uhu ala fihi. Sesungguhnya Allah semenjak daripada penciptaan langit dan bumi, Allah juga pada ketika itu menciptakan sangkakala, dan dia telah berikan kepada Israfil, dan Israfil telah pun meletakkannya di dalam mulutnya. Hadis riwayat Ibnu Jarir At-Tabari waktu bumi baru diciptakan sudah dan juga At-Tabrani dalam Al-Mutawallat. Namun bercerita tentang hadis ini dalam Fathul Bari dan juga tafsir Ibn Katsir ketika menghurai surah Al-An'am ayat 73, para ulama ahli hadis yang merupakan jago di bidang hadis seperti Bukhari, Ahmad, Abu Hatim Ar-Razi, Amru bin Ali Al-Fallas, Ibn Katsir dan beberapa orang yang lain menghukumkan hadis ini adalah hadis lemah menurut penilaian mereka. Apa sebab lemah? Ini agak teknikal. Kerana dalam sanad ada perawi yang lemah, namanya Ismail bin Rafi'. Jadi hadis ini diterima tetapi lemah, statusnya agak lemah.
Ada hadis yang kedua, iaitu hadis daripada Ibnu Abbas radhiyallahu an, Jibrilu an yaminihi wa Mikailu an yasarihi wa huwa sahibu sur, yakni Israfil. Jibril berada di sebelah kanan, Mikail ada sebelah kiri, sedangkan dia yang di tengah adalah pemegang sangkakala, iaitu Israfil. Hadis riwayat Ahmad dan juga Al-Baihaqi. Cuma hadis ini juga ada beberapa isu teknikal. Dalam Fathul Bari, Al-Hafiz Ibn Hajar mengatakan bahawa sanad-sanad di dalam hadis Ibn Abbas ini ada sedikit perlu diperhalusi. Tapi bagaimanakah ijma' para ulama? Baik, kata Imam Al-Qurtubi, tuan kitab kita, ulama kami mengatakan umat-umat telah bersepakat bahawa yang akan meniup sangkakala namanya adalah Israfil. Dan ini ada disebutkan dalam kitab kita. Al-Hafiz Ibn Hajar rahimahullah mengatakan yang masyhur bahawa pemegang sangkakala adalah Israfil. Itu sebagaimana disebut oleh Al-Hafiz Ibn Hajar. Jadi kita peganglah kepada pahaman ini. Daripada dulu pun kita sudah mengetahui dan menghafal bahawa nama peniup sangkakala ini adalah malaikat Israfil. Dan ada satu cerita, ini cerita wallahu alam, tidak ada sandarannya, tetapi menarik untuk kita ambilkan iktibar. Ada satu kisah saya pernah dengar dalam satu syarahan semasa di Mesir dulu. Diceritakan bahawa malaikat ni besar-besar. Malaikat semua besar-besar. Jadi Jibril alaihissalam sendiri adalah malaikat yang besar. Dia punya kepaknya saja, sayapnya saja, satu pelepah bulu sayapnya boleh tutup bumi. Satu sayapnya tu boleh tutup bumi. Mana besar Jibril ni. Besar betul. Besar. Tapi Nabi tanya, ada tak yang lebih besar lagi daripada Jibril? Dia kata ada. Yang lebih besar lagi adalah malaikat Israel. Israel ni punya besar. Saya ni satu pelepah boleh tutup bumi. Dia punya pelepah boleh tutup saya. Besar lagi. Besar lagi. Dia tanya lagi, ada tak lebih besar pada Israel? Ada. Siapa? Israfil, yang tiup tanduk atau sangkakala ini. Tara mana besar dia? Israel tadi besar dah. Dia punya sayap boleh tutup saya. Saya punya sayap boleh tutup bumi. Israfil ni punya besar. Israel nak terbang daripada mulut dia ke hidung dia ratusan tahun baru sampai. Ada cerita lah, wallahu alam. Tak sempat kita nak mencari autentiknya cerita ini, tetapi menarik untuk dibahaskan dan ada munasabahnya. Sebagai malaikat yang bertugas meniup sesuatu pasti memerlukan fizikal yang besar dan nafas yang panjang. Ialah meniup announcement, bukan satu benda yang senang. Baik, tuan kita membahaskan berapa kalikah sur ataupun sangkakala ini ditiup. Baik, ada beberapa pandangan. Ada yang mengatakan 3 kali akan ditiup. Dan pandangan ini semua adalah pandangan yang menggunakan dalil-dalil yang kuat. Kalau aku dulu tahunya itu 3 kali guys. Jadi tiupan pertama itu apa gitu, ada tanda-tandanya semua. Tiupan pertama, tiupan kedua, tiupan ketiga. Nah akhirnya pas tiupan ketiga itu sudah hancur semua itu. Pertama dia panggil tiupan al-faz'u, iaitu tiupan pertama ini shock, nak bagi terkejut saja. Wa yauma yunfakhu fis-suri fafazi'a man fis samawati wa man fil ardh illa man syaa Allah wa kullun atau dakhirin. Dan ingatlah ketika ditiup sangkakala, maka terkujatlah segala semua, yang di langit dan segala yang di bumi. Ini surah An-Naml ayat 87. Jadi tiupan pertama tu nak bagi dia bzz, pong, terperanjat. Oh mak engkau. Itulah sebagai tiupan yang kedua, kata para ulama, tiupan as-sa'iq, iaitu tiupan kali kedua ni dia matikan semua. Matikan semua. Kita lah yang di hujung zaman nanti, umur panjang kita mati semua dah agak masa itu. Jadi tiupan ketiga semua dibangkitkan semua ya. Dan tiupan yang ketiga adalah tiupan al-qiyam. Kiamat, tiupan hancur. Untuk membangunkan balik semua dah mati sejak daripada zaman Nabi Adam. Wa nufikha fis-suri fasa'iqa man fis samawati wa man fil ardh illa man syaa Allah thumma nufikha fi ukhra fa idza hum qiyamun yanzurun.
Dan ditiuplah sangkakala, maka matilah siapa yang di langit dan di bumi. Mana mati segala yang Mati di langit dan semua bumi, berarti. kecuali yang dikendaki Allah. Siapa yang Allah kendaki supaya tak mati? Malaikat lah. Ya, malaikat kalau tak mati, siapa nak buat kerja? Kemudian ditiup sangkakala itu sekali lagi, maka tiba-tiba faizahum qiyamun yanzurun. Tiup kali ketiga, mereka semua berdiri menanti keputusan masing-masing. Surah Az-Zumar ayat 68. Ini pendapat yang pertama. Jadi tiupan pertama bikin shock, tiupan kedua dimatikan semua di langit sama di bumi ya. Terus tiupan ketiga dibangkitkan lagi. Pendapat yang kedua, ini adalah pendapat tuan kitab kita. Kata dia tiupan tu bukannya 3 kali, tapi 2 kali saja. Ada yang Iaitu 3, dia ada yang 2. ringkaskan sajalah, benda tu lebih kurang saja, iaitu tiupan al-faz'u sebagai awal, penutupnya as-sa'iq. Maknanya itu dia buat sekali arung saja. Lepas tu tiupan yang kedua adalah tiupan bangkitkan balik. Saudara-saudari sekalian, ingatlah ketika sangkakala itu ditiup oleh malaikat, akan berlaku peristiwa-peristiwa yang sangat menakutkan. Akan berlaku peristiwa-peristiwa yang sangat mengerikan untuk kita lihat ketika itu. Sebab itu kalau kita dah ditakdirkan Allah sudah mati, bersyukurlah ketika itu, kerana tak perlu melihat dahsyatnya muka bumi ini ketika sangkakala ditiup. Dalam Quran disebutkan bahawa diberikan beberapa gambaran tentang suasana alam ini apabila tiupan ini dimulakan. Pertama, bumi akan digoncangkan. Gunung ganang hancur lebur, jatuh berantakan. Bayang kita duduk Kuantan, kita menengok Bukit Ubi, Bukit Sekilar tu hari-hari, Bukit Setongkol. Hari ditiup sangkakala, rata semua. Orang Kuantan boleh nampak berserah direct. Bukit semua dah tak ada, rata. Bumi ni bergoyang, macam bergoyang umpama apa ya, gempa bumi. Imam Ibn Kathir rahimahullah mencatatkan di dalam kitab An-Nihayah, gempanya dahsyat banget. Di antara peristiwa yang akan terjadi sebaik saja ditiup sangkakala adalah bumi digoncang-goncangkan dan penghuni bumi akan digoyangkan ke kanan dan ke kiri. Sebagaimana direkodkan dalam firman Allah. Pertama sekali, idza zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha wa qala al-insanu ma laha. Maka apabila bumi digoncangkan dengan goncangan yang dahsyat dan bumi keluarkan segala benda-benda yang dikandungnya selama ini, dan manusia bertanya ketika itu, malaha, apa hal jadi lava itu keluar semua. Kenapa ni? Cuba cek dalam website Kokok, dalam CCPPRC ada beritahu dalam laman web Majlis Keselamatan MKN, ada tak nyatakan apa punca kita jadi begini? Malaha, apa hal ni? Cuba tengok dalam Facebook Kokok, ada orang update status, orang akan jadi, ngapa awak lagu ni? Bakponya, bakpa jadi gini? Malaha. Gambaran yang kedua Allah Ta'ala sebut, ya ayyuhan nasu taqu rabbakum inna zalzalatas saati syai'un azim yawma tarawnaha tadhalu kullu murdi'atin amma arda'at wa tada'u kullu zati hamlin hamlaha wa taran nasa sukara wa ma hum bisukara walakinna adzaballahi syadid. Hai manusia, kata Allah Ta'ala, takutlah kamu kepada aku. Sesungguhnya kegoncangan hari kiamat itu adalah kejadian yang dahsyat. Syai'un azim, benda yang sangat dahsyat. Yaumu tarawnaha tazhalu kullu murdi'atin amma arda'at. Ketika hari goncangan itu berlaku, kamu akan melihat wanita yang menyusu anak-anak mereka
mencampakkan anak mereka kerana ya begitu Allah. takut. Bayangkanlah. Sampai Wa dicampakkan tad'u anak. kullu zatin hamlin hamlaha, dan wanita-wanita yang sedang hamil gugur semua kandungan mereka kerana begitu takut dengan goncangan bumi ini. Berarti Wa dahsyat taran banget itu, guys. nasa sukara, dan kamu melihat manusia berjalan seperti orang mabuk. Wa ma hum bisukara, sebenarnya mereka bukan mabuk, mereka tidak pening, tetapi ingat azabku ketika itu sangat keras. Surah Al-Hajj Dahsyat banget ayat itu, 1 pasti, guys. sampai 2. Gambaran yang ketiga Allah Ta'ala sebutkan dalam Quran, idza waqa'atil waqi'ah laisa liwaqa'atiha kadhibah khafidatur rafi'ah idza rujjatil ardu rajja wa bussatil jibalu bassa fakanat haba'an mumbassa. Apabila terjadinya hari kiamat, terjadinya kiamat itu jangan kau ragui dan jangan kau sangkal. Kejadian itu akan merendahkan satu golongan manusia dan mengangkat darjat satu golongan manusia lain. Apabila bumi digoncangkan sedahsyat-dahsyatnya, gunung-gunung dihancur luluhkan rata sehancur-hancurnya, fakanat haba'an mumbassa, maka jadilah seperti debu yang berterbangan. Surah Al-Waqi'ah ayat 1 sampai 6. Karena gunung-gunung aja sudah rata gitu, rata dengan tanah, berarti kan dahsyat banget itu gempanya tuh. Kita bayangkan aja tuh kalau gempa kan digoncangkan kanan kiri. Gunung aja bisa rata, guys. Berarti dahsyat betul itu. Jadi debu semua. Jadi debu semua. Selepas berlakunya tiupan sangkakala. Itu yang pertama, bumi digoyang-goyangkan kata ulama. Yang kedua, selepas tiupan sangkakala ini kata ulama, langit akan pecah berkeping-keping seperti siling yang pecah, kerpam, retak-retak jatuh. Langit yang kita pandang selama ini, bintang-bintang yang berkelipan di angkasa saling berjatuhan. Cahaya bulan sudah menghilang. Matahari dan bulan sudah duduk sekali. Mereka sudah bergabung, matahari dan bulan. Dan peristiwa-peristiwa ini akan terjadi sejurus sebelum kiamat. Dan ini semua adalah diceritakan sendiri oleh Allah, bukan rekaan Nabi dan para ulama. Allah rekodkan dalam surah At-Takwir, Al-Infitar dan juga Al-Insyiqaq. Itu bagi tuan-tuan yang ada kelapangan masa, buka Quran, carilah At-Takwir, Al-Infitar, Al-Insyiqaq. Nabi SAW pernah sebut, man sarrahu an yanzura ila yaumil qiyamah ka'annahu ra'yu 'ainin falyaqra idza syamsu kuwirat wa idza as-samaa'u fatarat wa idza as-samaa'u syaqqat. Siapa-siapa yang nak memvisualkan, mentajalikan, melihat dengan mata hati peristiwa-peristiwa yang akan berlaku pada hari kiamat nanti, rajin-rajinlah membaca surah At-Takwir, surah Infitar, surah Al-Insyiqaq. Hadis riwayat Imam Tirmizi. Hadis tiga surah ini kalau baca, kita akan nampak kiamat itu bayangan kiamat ya. Amalkan tiga surah ini, Al-Insyiqaq, At-Takwir, Infitar dan Al-Insyiqaq. Itu yang kedua. Yang ketiga kata ulama, selepas saja tiupan sangkakala itu dilakukan, Allah akan menggenggam bumi dan melipat langit. Gulung macam gulung kapet, kita lipat sejadah, digulungkan, dilipatkan langit ini. Langit dilipat. Allah sebut dalam surah Az-Zumar ayat 67. Wal ardu jami'an qabdatu yawmal qiyamati was samawati matwiyatun biyamini subhanahu wa ta'ala amma yusyrikun. Dan ketika bumi seluruhnya digenggam oleh Allah Ta'ala dan langit digulungkan dengan kekuasaannya, Maha suci dan maha tinggilah Allah itu daripada apa yang disekutukan. Surah Az-Zumar ayat 67. Bagaimana Allah menggenggam bumi, itu bukan masalah kita untuk fikirkan.
genggam macam ni ke, itu bukan masalah kita. Yang penting Allah nak tunjuk kekuasaan dia. Ketika itu bumi yang sebesar-besar kita rasa hebat sangat, duduk di bumi ni luas, naik ke terbang pusing dunia macam-macam. Allah genggam begitu saja, dan langit dilipat. Mana nak tutup kedai, tutup kedai. Tutup kedai. Itu ada satu hadis Langit daripada dilipat Abu tu Hurairah gimana lah ya, radhiyallahu guys, anhu. Nabi pernah menyebut, yaqbidullahu al-arda wa yatwi as-samaa'a bi yaminihi thumma yaqul ana al-malik ana al-jabbar aina mulukul ardi aina al-jabbaruna aina al-mutakabbiruna. Nabi cerita Allah akan menggenggam bumi ini dan akan melipat langit dengan tangan kanannya, biyaminihi, dengan tangan kanannya. Kemudian Allah akan bertanya, Anal Malik, aku adalah raja segala raja. Anal Jabbar, akulah maha memaksa. Maka Allah Ta'ala tanya, Aina mulukul ardi, hei, mana pergi raja-raja di muka bumi? Keluar sekarang. Ini raja segala raja datang, King of the Kings. Ainal Jabbarun, mana orang-orang dulu hidup suka memaksa orang mengikut peraturan dan macam-macam undang-undang? Mana pergi orang ni? Mana yang suka memaksa ini? Ainal Mutakabbirun, mana orang yang dulu sombong dengan pangkat, kekuasaan, kedudukan, jawatan, pingat, selempang dan macam-macam lagi? Mana yang sombong-sombong dulu? Ini raja segala raja, kata Allah Ta'ala. Hadis muttafaqun alaih, Bukhari dan Muslim. Raja segala raja. Yang penting Nabi sebut, yaqbidullahu al-arda wa yatwi as-sama' biyamini. Tuhan genggam bumi dan lipat langit menggunakan tangan kanan. Sekali lagi, ini hadis jangan kita bayangkan tangan kita ke tangan mak kita ke, tak payah bayang. Ini susah kalau mau bayangkan, menunjukkan tutup kedai. Itu yang ketiga. Yang keempat, kata ulama, ketika berlakunya tiupan sangkakala itu, tak kala ditiup saja, segala hubungan nasab akan terputus. Kerana dahsyatnya peristiwa-peristiwa yang terjadi bila dah tong, langit jatuh berkeping-keping, bukit ubi, gunung semua rata. Langit jatuh itu ya, kalau kita bayangkan langit jatuh berkeping-keping itu gimana ya ngebayanginnya, kayak film kartun. Langit jatuh berkeping-keping. Orang jalan pun dah tuyuh hayang, bumi bergoyang-goyang. Ibu hamil, tergugur semua anak yang tengah menyusu, letak anak tepi, lari. Dalam keadaan itulah terputuslah hubungan nasab sesama manusia. Terputus. Bapa sudah tidak mampu menolong anaknya. Anak tidak mampu lagi menyantuni mak bapaknya. Suami tak dapat lagi nak menolong isterinya seperti biasa. Sebagaimana seorang isteri juga nanti takkan mampu lagi melayani suaminya seperti biasa. Masing-masing ketika itu, kata ulama, mereka sudah berlepas diri dan nak mencari keselamatan untuk diri sendiri. Kita musim-musim PKPP, PKPB ni, walaupun suasana bagaimanapun kita berada, kita masih family first, mengutamakan keluarga. Itu ramai orang bila nak diisytiharkan darurat macam-macam lah, sebelum ini mereka fikir family dulu. Ada yang nak smuggle family keluar daripada kawasan, hantar balik kampung, sanggup naik lori roti lah, lori ikan, sebab korang sikit diperiksa dalam sekatan jalan raya. Mereka ada yang gitu ya waktu dulu ya. Ada yang ada duit lori, sikit dah pergi ke supermarket, pasar raya, beli 2-3 troli barangan untuk family. Tapi apabila ditiup sangkakala ini, diri kita dulu, family selamat maju jaya. Bayangkan kalau kita masa itu ada anak-anak kecil, terpaksalah tinggalkan. Sebab kita menganggap awak kecil, tak apalah, awak selamat, Tuhan akan santuni anak-anak kecil. Ni abah ni tak tahu apa cerita. Adakah ini hanya anganan? Tidak. Disebutkan Allah dalam Quran. Gambaran yang pertama, فَإِذَا نُفِخَ فِي الصُّورِ فَلَا أَنْسَابَ بَيْنَهُمْ يَوْمَئِذٍ وَلَا يَتَسَاءَلُونَ. Apabila ditiup sangkakala, maka takkan ada lagi pertalian keluarga dan nasab pada hari itu, dan tidak ada di kalangan mereka itu saling tanya bertanya. Wala yatasaalun. Dah tak tanya lagi dah. Sekarang ni tanya khabar. Kita di Kuantan, rakan-rakan kita di Selangor wilayah,
di Kuala Lumpur, Putrajaya, di Sabah sedang PKPB. Dia tanya khabar lagi. Betul. Bagaimana kau bah? Okey bah kau? Okey ke kau bah? Di Kota KK sana, di Tawau sana. Okey bah? Kita tanya khabar mereka. Rakan-rakan kita, saudara mara, abang kakak kita di Selangor, di Shah Alam, di Kuala Lumpur. Macam mana? Ngah, long, okey. Budak-budak, anak-anak saudara semua bagus. Tapi apabila tiupan sangkakala itu berlaku, wala yatasaalun, mereka takkan saling tanya-tanya lagi lah. Mu aku. Dahsyat banget berarti guys ya, sampai nggak ingat lagi keluarga, nggak ingat lagi, nggak bisa menyelamatkan keluarga lagi ya, nyelamatin diri sendiri aja. Dahsyat banget berarti itu, kengeriannya tuh ya sudah terlintas guys, terbayangkan. Surah Al-Mu'minun ayat 101. Gambaran yang kedua, فَإِذَا جَاءَتِ الصَّاخَةُ يَوْمَ يَفِرُّ الْمَرْءُ مِنْ أَخِيهِ وَأُمِّهِ وَأَبِيهِ وَصَاحِبَتِهِ وَبَنِيهِ لِكُلِّ امْرِئٍ مِّنْهُمْ يَوْمَئِذٍ شَأْنُ يُغْنِيهِ. Dan apabila datang suara yang memekakkan telinga, iaitu semasa tiupan sangkakala, maka hari itu manusia lari dari saudaranya, manusia lari dari ibu bapanya, ya Allah, manusia lari dari isteri dan anak-anaknya. Kalau anak-anak kita masih kecil itu ya guys ya, kebayang-bayang. Pada hari itu seorang akan disibukkan dengan urusannya sendiri. Surah Abasa ayat 33 sampai 37. Dahsyat sekali. Dahsyat banget itu. Teringat saya satu perbahasan para ulama ketika membahaskan tentang berpisahnya kita dengan sanak saudara kita, keluarga kita yang tersayang ketika ditiupnya sangkakala itu. Ada yang berbincangkan, adakah kita nanti akan terus berpisah dengan keluarga kita, tak berjumpa dah sampai bila-bila? Mana tiup sangkakala, pon, anak kita yang duduk dengan pengasuh, kita tak akan jumpa dah sampai bila-bila. Bye-bye. Abah tak akan dapat pergi ambil awak tengah hari ni dah. Ya. Anak yang di sekolah, iya, gimana tu ya? Bye-bye lah. Kita mungkin tak ketemu ambil di akhirat kita nanti tengah ya. hari ni. Bagaimana isteri kita di tempat kerja, petangan kita tak balik sekali dah. Ni adalah perjumpaan yang terakhir. Adakah begitu? Ini ada dibahaskan oleh ulama. Baik. Kata para ulama, semasa kejadian itu memang kita akan bercempera, berpisah. Berpisah. Isteri di tempat kerja, selesai cara dia. Kita di tempat kerja, kita kalau kebetulan berlaku hari Ahad, tahanlah. Kita duduk di rumah. Iya. Lepas tu kalau kiamat, menurut pendapat masyhur, berlaku hari Jumaat, kita bukan negeri Melayu tak bersekutu. Negeri Melayu bersekutu ni dia kerja hari Jumaat. Kalau negeri tak bersekutu, Johor, Kedah, Pantai Timur, Kelantan, Terengganu, selamatlah dia hari Jumaat duduk di rumah. Jumaat jadi cuti kalau ya, kiamat kalau pun di duduk daerah sekali. situ ya. Kita ni hari Jumaat kerja, seorang di pejabat SUK, seorang di pejabat Majlis Perbandaran. Kita berpisah sementara, tetapi kata ulama, kita akan dipertemukan balik dengan syarat kita ni adalah keluarga syurgawi. Iya. Keluarga reti bahasa yang ikut kehendak agama. Dalilnya Allah Ta'ala sebut dalam surah At-Tur, kalau masuk surga, walladzina amanu wattaba'athum dzurriyyatuhum biimanin alhaqna bihim dzurriyyatahum. Dan orang-orang yang beriman yang diikuti oleh zuriat keturunannya dengan keimanan, wattaba'athum dzurriyyatuhum biimanin alhaqna bihim, kami akan himpunkan zuriat keturunan itu di dalam surga. Surah Tur ayat 21. Senang banget ya guys ya, enak banget kalau kita satu keluarga tuh bisa kumpul lagi di surga gitu ya. Kalau nggak masuk surga itu tugas yang repot ya, nggak bisa kumpul lagi kita. Inilah yang kita hendakkan. Berpisah sekejap, abah kita pisah sekejap dengan anak, nanti kan kita jumpa balik. Jumpa berapa ribu tahun lagi tak tahulah, tapi adalah reunion. Nah, ini kita ucap terima kasih lah pada sekelompok malaikat sebenarnya. Ini ada satu kelompok malaikat, kata ulama, mereka memang mendoakan supaya kita dapat kumpul dengan keluarga kita.
Siapakah malaikat-malaikat ni? Malaikat pemikul arash. Dia arash ada 8 tiang, dia kerjanya pikul arash. Kata malaikat arash ni lebih besar daripada malaikat yang lain. Yalah, dia pegang foundation. Ya. Dalam Quran surah Ghafir ayat yang ke-8 Allah merekodkan, Rabbana wa adkhilhum jannati adnil lati wa'adtahum wa man salaha min abaihim wa azwajihim wa dhurriyyatihim innaka antal azizul hakim. Wahai Tuhan kami, masukkanlah orang-orang ini ke dalam syurga Adnin yang telah Engkau janjikan kepada mereka. Masukkanlah mereka itu wa man salaha min abaihim wa azwajihim wa dhurriyyatihim. Masukkanlah mereka ke dalam syurga dengan ibu bapa mereka, dengan isteri-isteri mereka serta seluruh keturunan mereka. Wahai Tuhan, sesungguhnya Engkau Maha berkuasa lagi Maha bijaksana. Allah Ta'ala pun berkenan semua orang yang baik-baik dia boleh dikumpulkan dalam Kumpulkan lagi. Ini syukur nikmat. Nikmat banget Ada itu, pernah guys. ditimbulkan perbahasan, kalau isteri yang kematian suami, dia nanti dipertemukan di akhirat atau di surga dengan suami dia yang mana. Contoh dia kahwin baru misalnya. Ya. 10 tahun lepas suami meninggal sakit jantung ke apa ke. Suami yang mana? 10 tahun dia hidup bersendirian, alhamdulillah temu jodoh, kahwin lagi. Kahwin baru tak ada lama kiamat misalnya. Jadi dia akan dikumpulkan dengan suami yang mana. Ini juga dibahaskan oleh para ulama. Jadi kata para ulama, seorang isteri akan dikumpulkan di akhirat bersama suaminya yang terakhir di dunia. Suami yang terakhir. Jadi siapa suami yang kita kahwin ni yang bersama dengan kita last sebelum kita mati atau sebelum kiamat, yang itu akan dibangkitkan. Itu nak faham mudah. Terus suaminya yang kalau pertama gimana ya? Bahasa mudah, Saloma dulu dia kahwin dengan A.R. Tompel, lepas tu kahwin dengan P. Ramlee. Ya. Jadi dia nanti dibangkitkan di pada mahsyar, jumpa di akhirat dengan A.R. Tompel ataupun P. Ramlee. Dengan P. Ramlee lah, suami yang terakhir. Suami dia yang terakhir. Terus yang suami yang pertama kumpul sama siapa? Istrinya enggak kumpul sama dia. Dalilnya adalah, pertama kata ulama, seluruh isteri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak boleh dinikahi oleh orang lain kerana mereka tetap nak menjadi isteri Nabi di akhirat. Pernah dulu Muawiyah bin Abi Sufyan radhiyallahu anhu, dia pernah melamar, meminang Ummu Darda. Ummu Darda ni isteri kepada Abu Darda. Masa tu Abu Darda meninggal dunia habis iddah, orang pinang dia. Jadi kata Ummu Darda, minta maaf, suami saya pernah mendengar satu hadis Nabi menyebut, ayyuma imra'atin tuwfiya anha zawjuha fatazawwajat ba'dahu fahiya li akhiri azwajihi. Mana-mana wanita yang tinggal mati oleh suaminya, lalu wanita itu nikah sekali lagi, maka dia menjadi milik suami yang terakhir. Ini dalam kasihan banget lah berarti ya. Suami yang pertama yang enggak kumpul sama siapa-siapa. Sedangkan saya tak inginkan pengganti kepada Abu Darda. Kepada puan-puan jangan pula tepuk dahi, sudahlah ustaz, ngapa baru tahu hari ni? Saya ni dalam hati nak jumpa balik dengan arwah suami. Fikir sekarang ni dah kahwin baru pula dah. Dah guna gaya. Gini, ini pendapat ulama saja. Nanti puan-puan dah alam akhirat, orang baik-baik semua boleh masuk surga. Buat permohonan saja. Syurga ni minta apa pun dapat. Nasi lemak pun dapat kalau nak. Ini kan pula, ya Allah boleh datangkan suami saya. Saya sebenarnya saya dapat, insya-Allah benda boleh aja boh. Itu gambaran keluarga akan berpisah. Dan kata ulama juga, gambaran yang ketiga Allah sebutkan dalam Quran, antara pemimpin dengan pengikut juga akan dipisahkan. إذ تبرأ الذين اتبعوا من الذين اتبعوا وراءوا العذاب وتقطعت بهم الأسباب. Ketika ketua-ketua atau yang berhormat, menteri-menteri yang menjadi ikutan itu berlepas diri dari para pengikut dan penyokong fanatiknya. Sedangkan kedua-dua pihak ketika itu melihat betapa ngerinya azab seksa
Dan ketika itu putuslah hubungan di kalangan mereka. Surah Al-Baqarah ayat 166. Nih, pemimpin yang kita nak angkat jadi pemimpin, kita sembah, kita hormat, cium tangan, kita sanggup mati kerana dia. Tapi ketika tiupan sangkakala, ton, bye-bye Yang Berhormat. Yang Berhormat pun kata bye-bye penyokong-penyokong sekalian. Mu, aku. Surah Al-Baqarah ayat 166. Kesetiaan tak berbelah bagi sudah tidak ada ertinya kalau sudah ditiup sangkakala. Dan yang keempat, yang terakhir, kata ulama, yang akan dipisahkan juga adalah tidak ada pertolongan apa pun yang boleh kita cari. Yauma la tumliku nafsun li nafsin syai'a wal amru yauma idzil lillah. Ketika itu tidak ada seorang pun berdaya untuk menolong orang lain, dan segala urusan pada hari itu mutlak milik kekuasaan Allah. Surah Al-Infitar ayat 19. Sekarang kita susah, ada orang tolong. Betul. NGO datang membantu, ustaz-ustaz tertentu datang bawa lori, bawa bulldozer, bawa JCB, backhoe, bawa macam-macam, beras, topeng, macam-macam. Mereka akan sudi menghulurkan bantuan. Tetapi bila dah ditiup sangkakala, tak ada orang datang. Betul. NGO pun tak ada, persatuan apa pun tak ada datang nak bantu. Ustaz-ustaz pun semua nak selesaikan hal masing-masing. Sampaikan para rasul yang termasuk dalam kategori ulul azmi sekalipun, tatkala mereka diminta untuk memberikan syafaat kepada orang lain di padang mahsyar, mereka pun menyebut nafsi, nafsi, ya Allah, selamatkan saya dulu, selamatkan saya dulu. Kecuali satu orang insan saja, iaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sebagaimana disebutkan dalam Sahih Al-Bukhari dan Sahih Muslim tentang kitab Asy-Syafa'atul Uzma, syafaat yang agung yang disediakan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam kepada umatnya, iaitu dia akan turun padang membantu kita. Inilah hebatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka bersempena dengan peringatan Maulidur Rasul yang akan diadakan mulai malam ini dan hari-hari yang seterusnya, marilah sama-sama kita banyakkan selawat, ingat pada Nabi, ingat terus guys, selawat terus, pelajari lagi sirah dia, hafal hadis-hadis dia, mengambil barakah sebagai tanda penghargaan dan terima kasih kepada satu insan teragung yang berusaha untuk bela umatnya daripada dunia sampai akhirat. InsyaAllah dalam suasana kekalutan hari sangkakala ditiup, masih ada insan yang akan menenangkan kita dan mententeramkan kita, iaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sekadar itu perbincangan dan sembang-sembang kita pada pagi ini. Terima kasih atas perhatian. Mohon maaf sebarang kekurangan. Moga-moga kita dapat bertemu pada lain-lain kesempatan. Sebelum berpisah, mari kita menadahkan tangan berdoa. Moga majlis kita pada hari ini mendapat restu dan redha daripada Ilahi. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin salatan tukhrijuna biha min zulumatil wahmi. Allahumma in kana rizqina fis samai fa'anzilhu wa in kana fil ardi fa'akhrijhu wa in kana mu'siran fayassirhu wa in kana haraman fatahhirhu wa in kana ba'idan faqarribhu bihaqqi duhaika wa bahaika wa jamalika wa quwwatika wa qudratik atina ma ataita ibadika salihin. Ya Allah, kalau rezeki kami masih di langit, turunkanlah. Kalau masih di bumi, keluarkanlah. Kalau susah, permudahkanlah. Kalau haram, sucikanlah. Kalau jauh, dekatkanlah. Berkat waktu duhamu, berkat kecantikanmu, keindahanmu, kekuatanmu, kekuasaanmu, limpahkanlah kepada kami segala yang telah engkau limpahkan kepada hamba-hambamu yang soleh. Subhanakallahumma wa bihamdika nasyhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Indah, indah, indah.
Indoriek. Oke, itu dia tadi ya ceramah Ustadz Datuk Badrulisa Alauddin yang sangat mantap, yang sangat keren ya tadi ya tentang sangkakala maut, tiupan sangkakala sebanyak ada yang bilang 2 kali, ada yang bilang 3 kali gitu kan. Tapi yang dari kitab Ustadz itu tadi yang dibacakan Ustadz tadi dari 2 kali ya. Cuma ada juga ulama yang berpendapat 3 kali. Yang aku paham dulu 3 kali guys. Terus yang trompetnya itu terbuat dari tanduk itu ya, betul lah kata Ustadz itu tadi ya. Wah ini bagus banget ini, banyak yang bisa kita serap ya, ilmu-ilmu yang bisa kita serap, ilmu-ilmu yang bisa kita dapat lagi, dan semoga juga bermanfaat video ini untuk kalian semua ya guys ya. Jadi nanti kita tengok lagi ceramah-ceramah yang best-best dari Ustadz Datuk Badrulisa Alauddin lagi, karena ini masih di dalam suasana menyambut bulan Ramadan gitu ya. Kita perbanyaklah mendengarkan ceramah-ceramah yang seperti ini guys, supaya kita lebih banyak pahalanya yang kita dapat di bulan Ramadan itu nanti guys ya. So, itu aja untuk video kali ini, cukup sampai di sini aja. Sampai ketemu lagi selanjutnya. Terima kasih untuk teman-teman yang sudah menjadi member VIP channel ini. Terima kasih untuk teman-teman yang sudah menonton video ini. Akhir kata, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye. Sayonara, sayonara, sampai berjumpa lagi.